Tak boleh kot. Oh, maafkan saya. Dia ada ni kan, orang tak membaca macam itulah. Assalamualaikum semua and hi guys. So bersama dengan saya Fixes lagi. Kita berada di segmen tech review. Kali ni kita nak review tentang MediaCape 400 Plus keyboard. Okey, macam korang tahu, Fix baru je pasang TV kat belakang. So Fix perlukan satu, kalau korang tak tahu, kat belakang ni sebenarnya adalah sofa. Budak ni duduk sini kan. So kita perlukan satu keyboard wireless dan juga mouse untuk kontrol benda ni. Kalau nak buka YouTube ke, nak buka apa ke kan, memang boleh pakai remote. Tapi kalau ada nak search apa-apa kat YouTube ke, nak search apa-apa dia punya web browser ke, lagi senang kalau ada keyboard. So Fix pun tak nak ada satu keyboard satu mouse. So Fix pilih MediaCape 400 Plus. Sebabnya kalau korang nampak kat gambar ni, sebelah sini ni boleh digunakan sebagai macam touchpad lah, macam kat laptop tu kan, korang boleh guna. Benda ni, video ni bukannya di sponsor. Kita beli device ni, kita beli sendiri. Harganya lingkungan sekitar RM100, 100 lebih sikit lah. So jom kita buka. Jarak ni korang boleh nampak seperti tertera di belakang ni, antara 10 meter lah dia punya distance. Okey, kita buka. Sangat simple. Bila korang buka, dalam dia macam gini je, sekeping keyboard. Oh, dekat atas ni ada dia punya Bluetooth. Bahaya gak, takut terlepas pandang korang terbuka. Okey, seperti biasa, ini keyboard dia. Ini adalah manual dalam Chinese, manual dalam English. Kalau korang tak faham juga, tak tahu nak membaca juga, dah siapkan gambar. So cocok je lah basically, senang je. Kalau tak tahu pakai juga tak tahulah. Kecil je. Adalah sign kat sini. Okey. So ini adalah simple je. Belakang dia pun macam gini. Okey. Okey, macam ni. Kat sini adalah dia punya cabut. Basically ni bateri dia lah. Dia menggunakan AA bateri sebanyak 2 biji. So kalau korang travel, jangan risau. Korang boleh letak korang punya Bluetooth ni dekat sini. Nampak tak? Kebanyakan Logitech punya keyboard Bluetooth dia akan ada tempat untuk letak ni lah. Tapi saya rasa semua keyboard yang ada Bluetooth pun ada tempat tu kan, untuk travel. So korang boleh tutup benda tu macam mana lah, macam ni kot. Tak boleh kot. Oh, maafkan saya. Dia ada ni kan, orang tak membaca macam itulah. Masalah bila kita tak baca. Okay, kita boleh letak kat sini. Susah agak. Sediakan je macam ni. So korang letak benda tu, barulah korang letak ke keyboard. So masuk. So korang boleh bawa travel. Okay, kita buka balik. So kita cabut benda lah ni. Kita masukkan balik. Oops, sorry. Okay, dekat atas ni, kat depan ni, dia ada on off. Merah ni off lah, hijau ni on lah. Tengok, benda ni macam bagi Fix, dia walaupun dia plastik tapi dia ada macam orang panggil gerutu-gerutu sikit lah. Tak tahu apa panggil kan. Dia macam ada surface dia tu macam kasar-kasar sikit. So macam sedap lah bila pegang. Dia nampak plastik. Dia taklah plastik yang nampak mahal, dan juga bukanlah plastik nampak murah kualiti dia. Okay, so macam ni. So bahagian sini adalah korang punya keyboard. Janganlah expect mechanical kan. Ini adalah untuk korang punya touchpad. Okay, ni korang boleh mute korang punya lagu, korang boleh reduce volume, korang boleh kuatkan. So bahagian sini kalau korang nak gunakan touchpad, ini macam right and left mouse click lah. And then dekat sini korang boleh mutekan korang punya audio, kurangkan, kuatkan. Sini bila korang nak change to keyboard, to mouse tu, entah, tapi ada simbol mouse lah. So bahagian belakang pula simple je. Dia ada getah dekat sini untuk anti slip. So bila korang letak,
Boleh lah, taklah terlalu tu. So overall performance not bad. Okay. Sekarang ni kita akan pasang ke TV belakang. Jom. Let's say Fik nak search lah pasal Logitech K400. So kita just gerakkan benda ni. Logitech K400. So basically dah terkeluar dah. Korang pun boleh tengok lah harga dia berapa. Okay. So kalau korang rasa korang nak beli benda ni, korang boleh je Google, boleh lah survey harga. Ataupun kalau korang rasa korang tak sure lagi, korang nak tengok material, korang boleh pergi kat mana kedai komputer kat luar sana, boleh tengok sebagai tengok display dia. So sekali lagi peringatan, video ini tidak berbayar. Maksudnya kita tidak dapat bayaran untuk video ni. Ini adalah honest and personal point of view daripada Fik, and hopefully to see you guys again on my next video. Bye bye.